Tak semua orang mampu untuk meluahkan perasaan secara lisan antara kau dan aku. Aku tak pandai berkata-kata, tapi aku mampu untuk menerjemahkan segala lubuk isi hati yang terpendam di atas kertas lalu kugubah menjadi sebuah lagu. Ya, muzik ialah ekspresi pemikiran dan perasaan. Dengan muzik, kita mampu untuk menyampaikan mesej kepada masyarakat. Dengan muzik, kita mampu untuk mengubah dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Arif Husaini bin Muhammad Ghazali, berumur 23 tahun, berasal dari Negeri Sembilan. Saya merupakan anak kedua dari 10 orang adik-beradik. Sekarang saya menuntut di Universiti Al-Azhar Asy-Syarif dalam jurusan Ulum Islamiah ataupun Islamic Science. Hobi saya, menyanyi dan mencipta lagu. Saya boleh bahagikan tiga peringkat saya, pengalaman saya lah dalam bidang nyanyi dan muzik. Yang pertama, masa saya bermula daripada sekolah rendah. Memang daripada sekolah rendah, memang fully saya memang menyanyi saja. Juga saya terlibat dalam muzik Cak Lempong. Kemudian bila saya masuk ke alam sekolah menengah, saya lebih banyak terlibat kepada pemain muzik lah ataupun percussionist bagi nasyid sekolah. Kemudian peringkat yang ketiga di alam universiti, saya lebih banyak membuat lagu lah, mengkompos lagu, mengubah lagu dan sebagainya. Saya nak kata saya ni hebat bermain muzik pun taklah sangat, biasa-biasa je lah. Cumanya saya lebih kepada percussion, contohnya seperti konga, bongo, darbuka dan sebagainya. Jadi itu memang saya punya bidang saya masa sekolah menengah. Sebab itulah yang saya pegang. Antara muzik instrumen lain yang saya boleh main, piano lah ataupun keyboard. Tapi taklah berapa pandai sangat. Kira kita pun baru belajar juga. Biasa-biasa je lah. Instrumen yang saya cuba nak try belajar lepas ni, saya rasa gitar kot. Sebab gitar ni mudah tau nak bawa ke mana-mana saja. Kalau macam keyboard, kita nak bawa ke mana-mana saja susah. Yes, saya ada buat muzik saya sendiri. Banyaknya saya buat muzik, banyaknya di handphone, di apps GarageBand, kerana bagi saya dia mudah. Dia bawa ke mana-mana. Berbanding daripada software di laptop, kalau lagu, contoh kalau lagu tu, saya dah bermula buat lagu daripada sekolah menengah lagi. First lagu yang saya buat ialah lagu Cinta, semasa saya Form 3. Semasa saya lagi Form 3, saya membayangkan waktu tu saya adalah suka dekat seorang perempuan. Saya membayangkan perempuan tersebut macam kat depan saya. So saya bermula tulis lirik sendiri. Kemudian saya cipta dia punya melodi dia macam mana. Kemudian terhasillah sebuah lagu yang diberi tajuk Andainya Kau Pergi. Kebanyakan lagu-lagu yang saya cipta sebelum ni semuanya berunsurkan Islamik ataupun kita kata bergenrekan nasyid. Dan saya juga ada buat lagu-lagu yang genre ballad. Tapi sebenarnya diri saya ni minat kepada rock. Diri saya ni memang lebih minat kepada rock lagi. Jadi saya rasa mungkin selepas ni saya nak cuba buat satu benda yang mungkin bergenre rock mungkin. Saya boleh kata dua-dua saya minat. Saya tak lebihkan mana-mana, saya tak kurangkan mana-mana, kerana menyanyi ni merupakan memang passion saya. Saya memang daripada sekolah rendah lagi, saya memang minat menyanyi. Dan dalam pelibatan dalam music producer ni juga, dia telah menjadi sebahagian daripada saya. So, saya tak boleh tinggalkan dia. So, memang dua-dua tu memang sebati dalam diri saya lah. So, basically, ya, memang ada. Sebelum nyanyi, memang saya akan membuat latihan dululah. Kebiasaannya, saya akan membuat latihan suara ni. First, benda wajib yang saya akan buat ialah bubbling. Ataupun humming. Biasanya, kita buat benda tu ikut dia punya, orang kata apa? Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ada cara-cara dia banyak lah. Tapi, secara ringkas ni, itulah antara latihan yang dilakukan untuk memanaskan suara sebelum nyanyilah. So bagi saya, antara kejayaan terbesar saya sepanjang kerjaya saya sebagai seorang penasyid
dan juga pemuzik. Saya bersama dengan sahabat-sahabat saya antaranya Iskandar dan juga Fikri Najmi. Kami berjaya menubuhkan satu persatuan nasyid di Mesir yang diberi nama Badan Pembangunan Kesenian Nasyid Malaysia Mesir ataupun kita panggil dimudahkan Munshid Mesir. Fungsi Munshid Malaysia Mesir ialah untuk mengumpulkan penggiat-penggiat nasyid di kalangan student-student di Mesir untuk kami sama-sama, orang kata apa, bertukar-tukar pandangan, berkongsi-kongsi pengalaman dan sebagainya lah. Di samping tu kami juga memberikan latihan supaya masing-masing dapat mengasah bakat mereka untuk menguatkan lagi industri nasyid. Yang saya dapat banggakan, cover saya bersama dengan sahabat-sahabat saya, empat orang, saya, Martin, Furqan Fawaz bersama dengan Fatih Akan. Kami ada buat satu cover diinspirasikan daripada lagu Bunga Ara, Ara Johari. Tapi kami ubahlah lirik dia berbentuk Islami. Lirik tersebut digubah oleh sahabat saya sendiri juga, Furqan Fawaz. Antara yang saya rasa banggalah sangat dengan cover tersebut kerana ia berjaya mengislamkan seorang wanita Cina kerana beliau tertarik mendengar lirik yang disampaikan oleh kami. Bagi saya, tercapailah hasrat kami untuk menyebarkan dakwah melalui lagu. Apa yang saya boleh kata, jangan pernah takut untuk mencuba sesuatu yang baru. Kalau bukan dek kerana keinginan yang tinggi untuk saya melibatkan diri dalam bidang muzik, saya mungkin tak mampu untuk capai ke tahap yang sekarang ni. Yang penting, kita kena ada usaha kerana usaha itu ialah tangga kejayaan.